Alangkah malu kita bangsa Melayu di bumi tanah Melayu, UMNO milik Melayu. Saya nak minta pandangan Tuan lah. Bagaimana kita nak kait buah yang tak nak jatuh? Ya. Yeah. Kita kena harap kepada diri kita. Sekarang ni, kalau ada 100 orang, 100 orang tu, dia dah faham, dia dah reti, dia dah pandai cerita, dia kena mula bercakap. Kalau 10 orang, dia boleh bercakap kepada 10 orang, dah jadi 100. Jadi mula-mula 10 orang. Lepas 10 orang tu bercakap, sampai dah berantu 10 orang tu, jadi dia tiap-tiap seorang kena cari 10. Dah jadi 100. Jadi kalau dah 100 orang pula, dia guna tiap-tiap seorang daripada 100 tu, bila dia dah faham betul masalah ini, dia cerita 10 orang lagi, dia dah jadi 1000. 10 kali 100, 100 kali 10, dah jadi 1000. 1000 tu pula, kalau duk ulang cerita-cerita sampai faham semua dah, cerita pula kat 10 orang, tiap-tiap seorang, dah jadi 10,000. Kalau 10,000 dah mula menolak, kata orang putih dah sampai critical mass dah. Dalam semua revolution, baik Mao Zedong, baik Lenin, baik Nazi, baik apa saja revolution, yang pelik ialah proses snowballing. Tetapi kalau seorang tu lepas dia reti, dia reti tu pun bila orang tanya, dia jam, dia tak boleh jawab. Jadi waktu tu dia nak bagi orang lain reti, payahlah. Jadi yang penting sekali, macam yang Tun duk cakap tadi, yang Tun tulis, yang mana tak reti baca pun suruhlah orang lain baca, dan yang mana tak pernah baca pun tolonglah baca. Apa semua ni, bila dah dapat jawapan dah. Kat saya ni, kalau tanya soalan apa pun, saya tahu apa tu nak jawab. Pasal saya dah baca akal dia daripada tahun, daripada tahun berapa puluh, daripada tahun 60, 60 berapa dulu lah. Semua ucapan dia kita baca. Jadi kalau dia batuk, saya tahu makna dia apa.